Dua mak teduh sikit bang. Dua lagi tu ite doh. Juga hati. Hei. Ini pun mana hari saya dekat sini. Ite orang banyak nak ite sini kan. Ngek mai ite. Buat apa cerita doh yang aku gitu ni. Eh, aku bunyi yo tu. Apa dia? Allah lah. Mak eh. Mak eh pulaili. Oh. Mak eh mak eh pulaili apa? Mak eh ni pada kalau. Apa? Bunyi kata dia bolo. Dia bolo eh. Oh. Nak dia beja petik eh. Gege pagi ni dah. Eh jangan mulut lembek ah. Oh, okay. Macam tengok semua itu duk main gabo tu mak. Ikat lagi. Itu macam. Tak gap mak tak. Dia eh bunyi kata mak eh berak ni. Cucu dia. Dia bolo mah orang malek. Mak iyo masuk meja mari jumpa aku. Allah oh, lah besing ya kata. Ya. Oh, anak aku ni kat Allah nak jadi gapo lah. Yo kita pehe benda ni. Aku mesti lopak dia. Oh. Aku kena lopak rumah dia. Aku nyelo main-main tu kalau aku nak buka ni. Nyelo kalau orang gelak-gelak kalau masuklah. Eh. Mana ni? Aku cuma kat kaki muka. Ya, mau nak pergi mana ni? Tak tahu, Pak. Ini bola. Kalau yo, mau nak pergi pada. Jangan lah pakai gini. Kasut tu je. Kemada. Seluar dengan baju. Mari lah pakai luar pendek. Mari pakai luar pendek. Baju pakai, baju t-shirt gini. RM30 je ni. RM30 je. Sedap ni. Beli luar wanita, supo sikit pak kita hitam belakang tiga. Luar hitam? Luar hitam. Kek gelah. Gelah. Terasa mahal. Banyak selu ke apa itu? Baju? Baju beli ni tel kau. Putih boleh. Beli putih boleh. Ha, nak beli putih, beli putih. Tak payah omel je. Kalau nak oblek kau beli itu. Oh. Itel tak? Itel. Aku dah ingat kau ada ngomong biasa. Eh. Ni dengar ni kalau nak demo ni. Nak demo sore ni. Kami dengar demo mari tak ada. Kau tukar kebung tu tadi tu. Aku tengok sini. Tak sehari saja kau bersama denganku, aku rindu bagai bertahun tak bertemu. Mengapakah perasaan ini selalu datang menghantui di dalam pikiranku? Harusnya kau selalu ada di samping. Tu jalan apa saya tino ni hitam pula dah. Dia ajak hitam sekali. Teh main badi bola. Badi bola. Bekong sendiri. Assalamualaikum. Salam. Salam. Duga apa? Nak tanya ni. Rumah Abih Haman eh? Abih Haman? Abih Haman semua? Abih Haman. Cucu Mak Roni. Serah pun tak ada saya. Tak ada ke? Kau tu bertanya. Duk lah. Ngotik ni nak tanya je. Eh tanya je. Nak tanya awak. Siapa tadi? Nak tanya awak. Rumah Abih Haman. Bini dia nama Bos Meja. Kan Nabi? Tahu. Tu dah siapa? Tak ke semua itu ya? Tak ke semua? Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Tak ada. Alah. Awak pergi seterik. Masuk kiri. Di belakang tu. Kau anu pula. Terus ke sini. Kalau cinta sudah membara. Rindu jadi menggebu-gebu. Janji-janji seribu janji. Awak nak tahu kok sejarah semua itenya Abeha ni banyak mana? Banyak kenangnya. Ada ni. Ya. Apa kena mengenuh ke kaitan? Semuk ni ya iteh. Tapi awak ni merah. Merah? Oh. Apa merah? Semerah cintaku padamu. Aku ingin kau ada di sini. Menemaniku di kala ku bersedih. Bapa. Ya, jap. Nama awak ke apa? Afni. Afni. Panggil? Panggil Ne je. Ne. Awak tak say nikah ke dengan saya? Kau hanya untuk mengerjaki.
Relax. Awak tahu dah nama saya? Nama awak tu? Nama saya? Suriati. Panggil? Ati. Saya tak boleh panggil Ati. Saya nak panggil Su. Su? Sebab saya Su, di nikahi awak. Relax. Saya ada hutang awak. Mampu. Tibul. Ada ke tak? Tak ada rasanya lah. So, kalau ada, saya nak atas sekali dengan duit antara kita. Banyak pening tu. Kalau aku guna ayat behal jadi. Mana ni tak jadi? Mana? Ayat behal tak boleh guna lah hal ni lah. Ramah dah tengok. Saku. Tak boleh dah. Nak kait ai. Kita guna ayat ai. Kita terah lah. Boleh. Ni cara. Tak jadi. Bodoh nampakmu. Tak jadi. Tak jadi. Cara lain. Macam medah perangai. Paling bodoh. Pakar rasa medium. Tak boleh juga. Tak boleh teraku pula. Boleh? Muka udah haki boleh pakar. Becong kan? Jom. Wih. Terah kita terahkan lagi kan? Terahkan lagi. Okay. Awak. Ada lagi set ni. Tak kerti nak kelek kau. Saya nak tu awak pilih antara tiga orang ni yang terbaik di hati awak. Terbaik. Ha, pilih tu. Hati pilih. Naik kereta, pecah tayar. Beki pula, kedai pokok. Tak usah perasa. Tak usah duk koya. Sebab tiga-tiga saya tak usah belakang. Okey, gini saya nak ayat benda kau sesek awak. Subscribe channel Ana Hazwan. Jangan lupa hit 200,000. Okey, jom. Subscribe.